Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang. Sihat semua? Okey. Satu lagi kes yang berlaku dalam tempoh kajian yang menarik perhatian ialah kejadian khianat ke atas ibu pejabat PAS tempoh hari. Kita pun telah berjaya menahan seorang suspek yang telah mengaku bahawa beliaulah orang yyang melontar batu ke pintu ibu pejabat PAS tempoh hari. Hasil daripada tangkapan dan semakan yang kita buat, beliau mempunyai 16 rekod. 9 rekod dadah, 7 rekod jenayah. Dan apabila kita bertanya dengan lebih mendalam kepada beliau kenapa beliau berbuat demikian, beliau atau I don't know lah whether it's dalam keadaan sedar ataupun tidak mengatakan dia tak suka pass and for that dia just throw that stone. So kita reman pada 31 hari ini untuk siasatan lanjut dan siasatan dibuat 427 lah. 427 kanun kesiasaan. Reman berapa hari? Kita dapat 3 hari. So we arrest yesterday. So hari ini kita mungkin berakhir pada 2 hari bulan lah. Dia ni seorang penganggur umur 36 tahun. Ya, kita tangkap dia dari lorong Haji Taib 1, Chowkit, Kuala Lumpur. Previous record shows that he's an addict. Bukan addict lah, dia memang ada menyalahgunakan dadah. Tetapi hasil daripada tangkapan tempoh hari dia tak ada. Ya, he was positive lah. Mungkin masa dia buat tu positif. Metafetamin. Betul. Sorry. My bad. It was my bad. Yeah, it was found positive.